Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 98 hingga ayat 103, Surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Katakanlah, wahai ahli kitab, mengapa kamu tidak percaya pada ayat-ayat Allah itu, padahal Allah menyaksikan apa-apa yang kamu kerjakan? Ayat 99. Katakanlah, wahai ahli kitab, mengapa kamu palingkan orang-orang yang telah beriman dari jalan Allah kerana keinginan kamu agar dia bengkok, padahal kamu menyaksikan dan tidaklah Allah lengah dari yang kamu kerjakan. Ayat ke-100. Wahai orang-orang yang beriman, jikalau kamu ikuti kehendak segolongan dari orang-orang yang keturunan kitab itu, nescaya akan mereka kembalikan kamu menjadi kafir sesudah kamu beriman. Ayat ke-101. Dan bagaimana kamu akan kufur padahal telah dibacakan kepada kamu ayat-ayat Allah dan di antara kamu ada Rasulnya, dan barang siapa yang berpegang teguh dengan Allah, maka sesungguhnya telah diberi petunjuk dia pada jalan yang lurus. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
ayat ke-102. Wahai orang-orang yang beriman, takwalah kamu kepada Allah sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan di dalam keadaan muslimin. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Ayat ke-103. Dan berpegang teguhlah kamu sekalian pada tali Allah, dan janganlah kamu bercerai-berai. Dan ingatlah olehmu nikmat Allah atas kamu. Seketika kamu sedang bermusuh-musuhan, telah dijinakkannya antara hati kamu masing-masing, sehingga dengan nikmat Allah kamu jadi bersaudara. Padahal dahulunya kamu telah di pinggir lubang neraka, namun kamu telah diselamatkannya daripadanya. Demikianlah Allah menyatakan tanda-tandanya kepada kamu supaya kamu mendapat petunjuk. Mengetuk hati nurani ahli kitab. Katakanlah, wahai ahli kitab, mengapa kamu tidak percaya pada ayat-ayat Allah itu, padahal Allah menyaksikan apa-apa yang kamu kerjakan. Ayat 98. Dalam ayat ini, kita melihat Tuhan memberikan satu macam tuntunan dakwah kepada Rasul, iaitu mengetuk hati atau menyedarkan pihak lawan, supaya mereka jangan mendustai hati nurani sendiri. Karena hati nurani itu, kalau dibebaskan dari hawa nafsunya, tidak lain dia pasti akan mengatakan bahawa yang benar itu tetaplah benar. Hati nurani tidak pernah berbohong. Maka Nabi disuruh menanyakan kepada ahli kitab. Dalam ayat ini, yang dimaksudkan ahli kitab ialah pemuka-pemuka Yahudi di Madinah ataupun utusan-utusan Nasrani dari Najran itu. Mengapa mereka masih juga belum mau percaya kepada ayat-ayat Allah itu? Seumpama telah disebutkan di atas tadi, bukti-bukti telah banyak menunjukkan bahawa Ibrahim sebagai nenek moyang segala keturunan Semit, iaitu bangsa keturunan Sem, yang mendirikan Kaabah. Tandanya masih dapat dilihat. Satu antaranya ialah makam Ibrahim. Kamu tidak dapat lagi memungkari kebenaran itu, dan kamu pun tidak akan dapat memungkari bahawa kedatangan Rasulullah SAW adalah penyambung ajaran Ibrahim. Sedang ajaran Ibrahim yang sejati tentang tauhid terdapat pula dalam kitab-kitabmu sendiri. Mengapa kamu masih berkeras kepala juga mempertahankan pendirian yang salah?
Padahal apa yang kamu perbuat dan apa yang kamu kerjakan senantiasa tidak terlepas daripada tilikan Allah. Di kalangan orang-orang Yahudi dan Nasrani itu pasti ada orang-orang yang halus perasaannya. Teguran kepada mereka secara lunak, lembut, lebih berkesan dalam jiwa mereka daripada teguran kasar. Mereka selama ini mengakui lebih tinggi daripada orang Arab jahiliah kerana mereka keturunan ahli kitab. Mereka mempunyai Taurat, Zabur dan Injil. Di dalam Taurat, Zabur dan Injil itu pasti terdapat kebenaran, tidak ada kebohongan. Sekarang hati mereka diketuk dengan terlebih dahulu mengakui bahawa mereka memang kaum yang menerima kitab. Sekarang telah bertemu tanda-tanda bahawa memang Kaabah adalah rumah pertama untuk menyembah Allah yang Maha Esa. Pendirinya memang Nabi Ibrahim dan tanda-tanda dalam kitabmu sendiri pun mengakui hal ini. Maka kalau kamu ingin menegakkan kebenaran, apa lagi yang menghalangmu mengakuinya? Kemudian datang lagi tempelak selanjutnya. Katakanlah, wahai ahli kitab, mengapa kamu palingkan orang-orang yang beriman dari jalan Allah kerana keinginan kamu agar dia bengkok? Padahal kamu menyaksikan pangkal ayat 99. Mengapa kamu securang itu? Mengapa kamu tidak jujur? Padahal kamu orang yang berketurunan berkitab. Dalam kitab-kitab yang kamu pegang itu tersebutlah hikmah dan ajaran budi yang tinggi. Sepatutnya kamu peganglah isi kitab itu. Dan kalau dia kamu pegang, nescaya tidaklah ada alasan bagi kamu menolak seruan Muhammad. Tetapi sekarang usahakan mengakui kebenaran itu, malahan kamu sanggah. Bukan saja kamu sanggah, bahkan kamu halangi orang-orang lain yang mau percaya kepadanya. Untuk itu kamu telah berbuat perbuatan yang salah sekali. Jalan yang lurus kamu bengkokkan, maksud yang baik kamu salah artikan, fitnah yang dusta kamu karang-karangkan. Padahal kamu menyaksikan sendiri bahawa seruan Muhammad itu tidak ada yang menyalahi isi kitab yang kamu pegang itu. Sama berisi tauhid, ajaran Ibrahim, dan tidaklah Allah lengah dari apa yang kamu kerjakan. Penghujung ayat 99. Allah tidak melengahkan perbuatanmu itu. Allah mengetahui dari mana sebabnya, iaitu dengki kerana Nabi timbul dari kalangan Arab, atau kerana pantang kelintasan, sebab selama ini kamu merasa bahawa kamulah yang paling tinggi. Dengki dan sombong yang menjadi pangkalnya. Menurut satu riwayat yang dibawakan oleh Al-Farayabi dan Ibnu Abi Hatim dari Ibnu Abbas, sebab timbulnya ayat ini ialah kekacauan yang ditimbulkan oleh orang-orang Yahudi di Madinah di antara orang-orang yang telah beriman. Dijelaskan pula pada riwayat Ibnu Ishaq dan Abu Syaikh bahawa orang Yahudi dengki dan benci melihat oleh kerana dua suku, Aus dan Khazraj, sejak menerima ajaran Nabi Muhammad SAW telah hidup sangat damai dan berkasih sayang. Maka ada seorang Yahudi tua benci benar melihat itu. Namanya Syais bin Qais. Sedang orang-orang Aus dan Khazraj itu duduk bersama dalam suasana gembira dan bersatu. Syais itu datang masuk ke dalam majlis mereka. Dengan amat pintarnya dibukanya lah kembali hal yang lama-lama, iaitu Aus dan Khazraj pernah berperang sesama sendiri atau perang kabilah yang mereka namai perang Ba'its.
Mula-mula masih bercerita, lama-lama membongkar siapa yang kalah dan siapa yang menang, sampai bertengkar dan nyaris berkelahi. Si Syai'as tersenyum-senyum sebab maksudnya berhasil. Syukurlah lekas Rasulullah SAW mengetahui hal itu. Beliau segera datang ke tempat mereka. Setelah Rasulullah SAW kelihatan, mereka pun terdiam semua. Perkelahian tidak terjadi. Maka beliau berilah mereka nasihat sebaik-baiknya dan beliau mendamaikan mereka. Mereka pun insaflah dan menyesali kebodohan mereka serta memperbaharui kembali ketaatan mereka kepada Rasulullah SAW. Kemudian datanglah ayat itu menyesali kelakuan yang rendah Syai'as bin Qais itu dan juga teman-temannya dari ahli kitab yang lain yang usahakan beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Bahkan mereka mengacaukan kaum muslimin, membengkokkan jalan yang mereka yang lurus, membangkitkan kembali permusuhan jahiliyah yang telah ditinggalkan. Menurut riwayat yang lain yang lebih panjang, dalam peperangan Ba'ats zaman jahiliyah yang dibangkitkan oleh Syai'as bin Qais itu, telah terjadi pertumpahan darah hebat antara Aus dan Khazraj. Dengan kemenangan Aus, beberapa orang dari pihak Khazraj demikian naik darah sehingga diajak di kalangan Aus mengulang peperang itu kembali ketika itu juga. Beberapa orang Aus telah berkumpul mencari sesama Aus dan orang Khazraj begitu pula. Tiba-tiba hal itu diketahui Rasul. Segera beliau datang diiringi oleh beberapa orang muhajirin. Melihat beliau datang, semua terdiam. Setelah tenang, berpidatolah beliau di hadapan mereka. Ma'asyirin muslimin, Allah, mengapa kamu bangkit kembali dakwa jahiliyah, padahal aku masih ada di tengah kamu. Sesudah Allah memberi kamu hidayah dan Islam, sudah kamu dimuliakan dengan Islam dan dipotong akar-akar jahiliyah itu, sudah kamu dicabutkan dari kekafiran, sudah kamu dipersatukan, lalu kamu hendak kembali jadi kafir. Mendengar perkataan Rasulullah itu, sudahlah kaum itu akan diri. Insaflah mereka bahawa syaitan telah mengacaukan mereka dan mereka telah ditipu oleh musuh mereka, iaitu Yahudi. Maka senjata-senjata yang telah mereka siapkan, mereka lemparkan. Mereka menangis lalu berpeluk-peluk satu sama lain, Aus dan Khazraj. Kemudian mereka tinggalkan tempat itu. Mereka ikut Rasulullah meninggalkan tempat itu dengan patuh dan taat. Maka dipadamkan Tuhanlah api jahiliyah yang telah dikobarkan oleh syaitan dan oleh Syai'as bin Qais Yahudi itu. Berkata Ibnu Jarir dalam tafsirnya, maka turunlah ayat ini, wahai ahlul kitab, mengapa kamu palingkan dari jalan Allah orang-orang yang telah beriman, sampai ke penghujung ayat ini sebagai teguran kepada si Syai'as bin Qais pengacau itu dan terhadap kepada Aus bin Khazri dan Jabal bin Syakir, kedua pemuka Aus dan Khazraj yang telah gelap mata itu berserta kaum mereka. Masing-masing turun pula lah ayat berikutnya yang demikian bunyinya, wahai orang-orang yang beriman, kalau kamu ikuti kehendak segolongan dari orang-orang yang berketurunan ahli kitab itu, nescaya mereka akan mengembalikan kamu jadi kafir sesudah kamu beriman. Ayat 100. Jika kita renungi ayat ini dan ayat yang sebelumnya, dapatlah kita melihat wibawa dan kekuasaan Rasulullah SAW di Madinah waktu itu. Baik kaum Yahudi yang keturunan kitab itu atau kaum muslimin yang telah beriman kepada ajaran Muhammad SAW, keduanya adalah rakyat beliau. Yang pertama, diberinya nasihat bahawa tidaklah baik memungkiri kebenaran
sebab kebenaran itu ada dalam hati sendiri. Dan tidaklah baik mengacaukan, menghasut dan memfitnah terhadap kaum muslimin, sebab agama mereka sendiri tidaklah pernah diganggu oleh kaum muslimin setelah demikian lamanya bergaul dalam kota Madinah. Perbuatan demikian adalah melanggar intisari perintah agama mereka sendiri. Kalau mereka tilik di dalam kitab Taurat yang mereka berpegang, di sana terdapatlah beberapa janji di antara Bani Israel dengan Tuhan Allah agar bersikap kasih sayang antara sesama manusia. Setelah itu, Nabi Muhammad SAW menyampaikan pula peringatannya pada kaum yang telah beriman, supaya mereka selalu berhati-hati, siap dan waspada, jangan sampai kehendak sebahagian daripada ahli kitab itu kamu turuti. Pujuk rayu mereka jangan didengarkan, kerana maksud mereka tidak lain ialah supaya kamu jadi kafir kembali, supaya kamu kembali ke dalam hidup jahiliah, bermusuh-musuhan antara kamu, berperang antara kabilah dengan kabilah, kembali dari terang benderang iman kepada gelap gelita kufur. Dan kalau itu kejadian, kamu akan lemah kembali sesudah kuat, dan setelah kamu lemah kembali, Yahudilah yang akan menguasai kamu. Dalam zaman moden ini, kita selalu dengar apa yang diramalkan provokasi, apa yang dinamai provokasi atau intimidasi, dan seketika kitab tafsir ini diselesaikan, timbul lagi kata lain yang disebut gerpol atau gerila politik. Pihak musuh berusaha membuat berbagai hasut fitnah supaya persatuan yang kompak dan teguh menjadi pecah belah di antara satu golongan dengan satu golongan yang lain yang tidak ada mempercayai lagi. Maka demikianlah pula yang dibuat oleh Yahudi di Madinah terhadap kaum beriman yang telah bersatu padu antara Muhajirin dan Ansar, bersatu padu antara Aus dan Khazraj, bersatu padu antara kabilah dengan kabilah. Yahudi insaf bahawa kalau persatuan ini terus, mereka tidak akan naik lagi. Satu kekuatan baru telah tumbuh di bawah pimpinan Muhammad SAW. Sebab itu mereka selalu akan berusaha memecah belahkan persatuan itu. Maka datang lanjutan ayat-ayat lagi memberi kesedaran pada orang yang beriman. Dan bagaimana kamu akan kufur, padahal telah dibacakan kepada kamu ayat-ayat Allah. Pangkal ayat 101. Pangkal ayat ini adalah guna menimbulkan harga diri tiap-tiap mukmin, bahawasanya bukan orang-orang semacam mereka yang dapat dihasut fitnah oleh ahli kitab yang dari golongan yang tidak jujur itu. Orang-orang yang telah selalu mendengar ayat Allah itu, iaitu Al-Quran yang datang dari Allah, dibawa oleh Jibril kepada Rasul, langsung diajarkan pula kepada mereka, tidaklah akan mudah dihasut oleh orang lain. Dengan datangnya ayat-ayat Allah dan ayat itu telah dibacakan kepada mereka, kedudukan mereka sudah lain dari dahulu. Mereka telah dituntun oleh Allah sendiri. Dan kalau selama ini ahli kitab membanggakan diri kerana mereka ada kitab, maka sekarang pun mereka telah mempunyai kitab pula. Isi ayat-ayat Al-Quran itu telah menasikkan ayat-ayat kitab yang dahulu. Dan di antara kamu ada rasulnya, artinya bahawa kamu ada pemimpin, iaitu rasul sendiri. Kalau ada suatu hal yang muskil, janganlah kamu mengambil tindakan sendiri-sendiri, melainkan nantikan keterangan dan pimpinan dari beliau. Adapun ahli kitab itu bukan pemimpinmu. Kalau ada pujuk rayu mereka kepada kamu, pasti ada tersimpan di dalamnya satu maksud yang jahat. Maka dengan kesedaran ini bahawa kamu telah selalu mendengar ayat dibacakan dan dipimpin langsung oleh Rasul, kamu akan selamat. Sebab ayat-ayat Allah dan Rasul adalah pedoman hidupmu. Dan barang siapa yang berpegang teguh kepada Allah, maka sesungguhnya telah diberi petunjuk dia pada jalan yang lurus.
penghujung ayat 101. Ayat-ayat yang dibacakan adalah datang dari Allah dan Rasul yang ada di antara kamu, iaitu utusan Allah. Jika keduanya itu kamu pegang teguh, berarti kamu telah berpegang pada Allah sendiri. Bila kamu telah berpegang teguh kepada Allah, kamu tidak akan tersesat lagi. Dan jalan Allah adalah jalan yang lurus. Allah akan memberimu petunjuk dengan ayat-ayat dibaca itu dan Rasul yang diutus itu, sehingga jalanmu tidak akan terpesong kepada kesesatan. Wahai orang-orang yang beriman, takwalah kamu dengan Allah sebenar-benarnya takwa. Pangkal ayat 102. Ayat-ayat sudah dibacakan kepada kamu dan Rasul pun ada hidup di antara kamu dan kamu pun telah beriman, telah percaya bahawa Allah itu memang ada. Dialah yang memberikan nikmat kurnia kepada kamu. Oleh sebab itu, janganlah kamu cukupkan pada Allah itu hanya sekadar tahu dan percaya akan adanya. Hendaklah lebih dari itu, iaitu terasa hubungan yang erat dengan Dia, erat seerat-eratnya, sehingga Allah jangan hanya semata-mata terfikir oleh otak, melainkan terasa dalam jiwa. Jangan sampai terputus hubungan dengan Dia, melainkan dipelihara terus-menerus. Itulah yang dinamai takwa. Dengan takwa, maka iman yang telah ada itu dipupuk. Kepercayaan akan adanya Allah lalu membentuk hidup pribadi. Sebagaimana yang terlebih dahulu di dalam ayat 79 dalam surah ini juga, kamu menjadi Rabbani, menjadi keluarga Tuhan. Orang yang memegang takwa dengan sebenar-benar takwa, terpeliharalah tujuan hidupnya. Sebab arti takwa itu sendiri ialah pemeliharaan. Dan janganlah kamu mati melainkan dalam keadaan muslimin. Penghujung ayat 102. Pegang teguh takwa itu sampai mati, dan mati tetap dalam Islam. Sekali telah datang ke dunia, maka jiwa telah terisi dengan kepercayaan kepada Tuhan dan berbakti takwa kepada Tuhan. Dan dengan demikian, jiwa menjadi kebal dan besar. Apabila pendirian hidup dan pandangan hidup itu telah dibentuk dalam jiwa, kamu tidak akan dapat dipermain-mainkan orang lagi. Tempatmu berlindung hanya Allah. Pedoman hidupmu adalah Al-Quran. Pemimpin yang sejati hanya Muhammad SAW. Walaupun seluruh dunia menentangmu, membujuk rayumu, mencuba mengutuk atikkan kamu, mereka pasti akan gagal. Dan berpegang teguhlah kamu sekalian pada tali Allah. Pangkal ayat 103. Apa yang disebut sebagai tali Allah sudah terang pada ayat di atas tadi, iaitu ayat Tuhan yang dibacakan kepada kamu, tegasnya Al-Quran. Berkelindan dengan Rasul yang ada di antara kamu, iaitu sunnahnya dan contoh bimbingan yang diberikannya. Di ayat ini ditegaskan bahawa berpegang pada tali Allah itu ialah kamu sekalian. Tali Allah itu ialah kamu sekalian, artinya telah bersatu padu. Kerana kalau pegangan semuanya sudah satu, maka dirimu yang berpecah belah itu sendirinya pun menjadi satu. Lalu dikuatkan lagi dengan lanjutan ayat, dan janganlah kamu bercerai-berai. Di sini tampak pentingnya jamaah. Berpegang pada tali Allah sendiri-sendiri tidaklah ada faedahnya kalau tidak ada persatuan antara satu dengan yang lain. Di sinilah kepentingan kesatuan komando, kesatuan pimpinan. Pimpinan tertinggi iaitu Rasulullah SAW. Dengan ajaran yang demikian, maka kebanggaan kabilah tidak ada lagi. Tidak ada kemuliaan Arab atau Ajam, atau kulit putih atau kulit hitam. Sebab ayat yang terdahulu telah menyebutkan kepastian takwa. Maka yang lebih mulia di sini di sisi Allah ialah siapa yang lebih takwa kepadanya. Dengan sebab persamaan kerana takwa inilah timbul kekuatan yang besar, dan barulah keadaan
Maka yang lebih mulia di sisi Allah ialah siapa yang lebih takwa kepadanya. Dengan sebab persamaan kerana takwa ini tembuhlah kekuatan yang besar dan barulah keadaan dan mulialah tujuan. Lalu datang lanjutan ayat. Dan ingatlah olehmu nikmat Allah atas kamu. Seketika kamu sedang bermusuh-musuhan lah dijinakkannya antara hati kamu masing-masing. Itulah satu nikmat paling besar. Sebab perpecahan, permusuhan dan berbenci-bencian adalah sengketa dan kutuk yang sangat menghabiskan tenaga jiwa. Sebelum datang ajaran Nabi Muhammad SAW, dengan suku berkelahi antara Aus dan Khazraj di Madinah, antara Bani Abdi Manaf dan Bani Hashim di Mekah, antara orang-orang kota dan orang-orang gunung dan padang pasir. Semuanya itu bermusuhan, berbenci-bencikan, berlomba merebut-rebut kebanggaan dan kemegahan duniawi yang tidak berarti. Sekarang setelah ajaran Allah datang dengan perantaraan Rasul, timbullah nikmat persatuan antara kamu. Sehingga dengan nikmat Allah, kamu menjadi bersaudara. Apakah nikmat yang paling besar daripada persaudaraan sesudah permusuhan? Itulah nikmat yang lebih besar daripada emas dan perak. Sebab nikmat persaudaraan adalah nikmat dalam jiwa. Dengan persaudaraan yang berat dapat sama dipikul, dengan persaudaraan yang berat dapat sama dipikul, yang ringan dapat sama dijinjing. Padahal kamu adalah dahulu telah di pinggir lubang neraka. Artinya neraka perpecahan, neraka kutuk mengutuk, benci membenci, sama berperang, berbunuh-bunuhan. Timbul dendam suku, sakit hati kabilah. Yang satu ingin memusnah yang lain. Berkali-kali terjadi peperangan dalam zaman jahiliah, dan kalau berkelanjutan, kamu akan musnah kerana berkelahi sesama sendiri. Namun, kamu telah diselamatkannya daripadanya. Dibangkitkan Allah kamu dari dalam jiwa itu, ditarikkan tangan kamu sehingga tidak jatuh, iaitu dengan kedatangan Nabi Muhammad SAW. Maka sekarang dengan kedatangan Nabi Muhammad itu, jahiliah tidak ada lagi. Yang ada sekarang ialah Islamiah. Permusuhan kerana suku tidak ada lagi. Yang ada sekarang hanyalah persatuan kerana iman. Dan kalau berperang bukan lagi sesama umat yang beriman, melainkan berperang terhadap orang-orang yang memusuhi Allah. Akhirnya Tuhan berfirman di hujung ayat, demikianlah Allah menyatakan tanda-tandanya kepada kamu supaya kamu mendapat petunjuk. Penghujung ayat 103. Maka semua anjuran yang disebut di atas ini disebutkan sebagai tanda-tanda ayat-ayat atau kesaksian tentang kekuasaan Allah, tentang peraturan dan sunnah Allah di dalam alam ini. Bahawasanya persatuan dari manusia yang sefaham bisa menimbulkan kekuatan yang besar ke dalam pribadi Allah. Maulana Muhammad Iqbal pernah mengemukakan kesan filsafat tentang pembangunan pribadi insani masing-masing. Setiap orang mengisi pribadinya dengan takwa. Lalu setiap orang yang bertakwa itu meleburkan dirinya kepada pribadi yang besar, ke dalam pribadi Allah. Antara satu pribadi dengan pribadi yang lain tergabung jadi satu kerana kesatuan percayaan, dan mereka pun menjadi satu tujuan dalam kesatuan arah tujuan, iaitu Allah. Di dunia mereka berboleh bahagia dengan kemenangan sehingga dapat melaksanakan tugas suci, iaitu menjadi khalifah Allah di muka bumi. Maka tercapailah maksud itu sehingga pernahlah satu ketika kekuasaan Islam sebagai ummah tauhid ini sebelah kakinya menancap di Delhi, Hindustan, dan sebelah kakinya lagi menancap di Andalusia, semenanjung Iberia. Dan impian akan tercapai kembali bila kita kembali kepada ajaran-ajaran Allah, ajaran-ajaran ayat ini, insya-Allah. Subhanallah, walhamdulillah,
Wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.